sekarang dalam keadaan gear manual lah. Gear 4 ni. Itu pun 3. Gear 4. Dengan motor ni, dia punya windshield dia ni memang potong angin. Memang dia fungsi dia tu bukan dicipta saja, memang boleh guna. Dia memang tayar yang tinggi ni pun dia masih boleh cover lagi lah. Daripada angin yang kuat tu kena kepada badan saya. Dia kena juga, tapi dia kena hujung-hujung helmet tu. Dia tak kena direct ke kepala. So, pasal 100 bawa ni tak rasa apa. Memang slow sangat macam ni. Bukan slow, maksud dia memang asal macam bawa slow. Kalau bawa 110 kat highway tu memang relax je. Kita try laju sikit. Dia tu macam duduk tak cushion kereta, lembut steady lah. Dia pun tahu design untuk touring kan. Dekat street tu kita test tengok, kita pergi 5 boleh, dia 4.